Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Semasa tiga dimulakan dengan laporan ini. Tiada sebarang aktiviti luar diadakan sepanjang tempoh Allahyarham Muhammad Taqif Amin Muhammad Gaddafi berada di Madrasah Tahfiz Al-Jauhar. Kenyataan tersebut bagi menyangkal dakwaan sesetengah pihak. Berikutan laporan perubatan mengesahkan kematian pelajar tersebut berpunca daripada penyakit leptospirosis atau kencing tikus. Menurut Pengetua Madrasah Muhammad Afdaluddin Ismail, walaupun berpuas hati dengan laporan perubatan, namun beliau menolak dakwaan penyakit tersebut dihadapi Muhammad Taqif ketika menuntut di madrasah berkenaan. Malah pemeriksaan mengejut yang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan di madrasah berkenaan juga berpuas hati dengan keadaan di situ. Jelas Afdaluddin lagi, Muhammad Taqif berada dalam keadaan sihat sewaktu mendaftar keluar daripada madrasah pada 31 Mac lepas. 21 hari selepas mendaftar keluar, Muhammad Taqif dimasukkan ke Hospital Sultan Ismail HSI. Beliau ditemui dalam sidang media yang diadakan di Madrasah Tahfiz Al-Jauhar. Tambah Afdaluddin, susulan kejadian menimpa Muhammad Taqif, pihaknya akan menambah baik prosedur operasi standard SOP kemasukan madrasah dengan mewajibkan ujian kesihatan terhadap pelajar.